Okay, hai. Hari ni kita nak tengok D1RC gearbox. Kita review D1RC gearbox. Okay, gearbox ni kecil je. Berat dia cuma 48 gram. 48 gram ya. Dia terbuat daripada alloy aluminium. Dia punya ketinggian sini 35 mm. Panjang sini ke sini ni 52 mm. Dan dia punya lebar sini ni 39 mm. Dia memakai pin yang 32 pitch. Kecil, ringan, cantik dia punya ni. Ini ada label kat depan ni, boleh nampak. Nampak tak dia punya gear kat dalam lah. Dia memang kecil lah. Smart. Okay, kita buka tengok gear kat dalam. Ini dia punya housing daripada belah dalam punya ni. Macam kurang keris, dia kena tambah keris ni. Dia macam ni je. 2 gear je. Ni je. Ada bearing kat ujung ni. Masuk macam ni. Kat sini pun ada bearing. Sini pun ada bearing. Dan kita tutup dia. Kita pasang skru. Dia mounting untuk skru ada 3 skru untuk dekat skip plate. So macam inilah lebih kurang dia punya kat dalam. Yang cakap gearbox ni lebih kurang dengan Deluxe Porter tu. Yang ni gearbox ni pun sesuai untuk Porter kot saya rasa ni. Yang cakap dia lebih kurang dengan Deluxe Porter tu, Fat Porter. So kita cuba compare dengan Deluxe dari segi saiz apa semua kan. Ni Deluxe. Deluxe ni motor sebelah kiri, dia ada Deluxe yang sebelah kanan, tapi tak apalah, kita boleh je buat comparison macam ni. Dari segi saiz Deluxe ni lagi kecil lah. Sebab Deluxe ni tinggi dia 34 mm. Kalau yang D1RC ni 35. Dia punya lebar ni, yang ni 52, sama je dengan D1RC 52 mm. Dari segi lebar ke tepi ni pun sama juga, 39 mm. Tapi Deluxe ni dia pakai 48 pitch pinion. Dan dari segi kualiti Deluxe lagi bagus lah. Dia pakai Chromelee gear, hardened Chromelee gear, dengan shaft ni titanium ni. Shaft Deluxe. Yang ni biasa kot, biasa. Dari segi berat ni Deluxe itu 36.5 gram, yang ni 48 gram. Tapi kedua-duanya ni dalam kategori gearbox yang ringan lah kan. Ke depan lebih kurang hampir sama. Tapi saya rasa kedudukan motor, tengokkan ni, kedudukan motor Deluxe lagi rendah lah berbanding dengan D1RC punya gearbox kan. Tengok sini pun dia dah tahu ni. Ini mounting ni kat sini. Yang ni yang bawah dia, bawah lagi bawah. Mounting untuk motor. So kedudukan motor kalau Deluxe ni lagi rendah lah berbanding dengan D1RC. Dari segi gearing kat dalam lebih kurang je dua ni. Kalau tengokkan dia punya ni lebih kurang je. Apa saya buka Deluxe ni sekali kita tengok
sebelah dalam dia gear kurang macam mana. Okey, ni kedudukan gear antara dua gearbox ni. Nampak? Dia punya susunan tu lebih kurang sama lah. Cuma yang di warna RC ni dia motor sebelah driver, yang ni sebelah penumpang. Kalau kereta Malaysia kan. Kedudukan dia sama tapi saiz gear kat dalam ni dia lah kecil lah. Dan lagi ringan ni dia punya ni berbanding dengan ni. Yang di warna RC ni besar dia punya gear. Tak sure lah dia boleh tukar antara apa ni, boleh swap tak ada ni. Dia yang ni ke sini, sini ke sini kan. Try tengok boleh ke tak. Kalau tengokkan bearing kat dalam ni, saya rasa tak boleh swap antara kedua ni. Sebab yang di warna RC punya bearing lagi kecil daripada yang deluxe. Kita tengok dia punya shaft lah kan. Shaft deluxe ni dapat lagi besar berbanding shaft di warna RC ni. Tengok dia punya ni pun lain. Yang deluxe di warna RC ni dia macam welding dekat shaft ni ke gear ni. Kalau yang ni memang dia dah sekalikan. So dari segi ketahanan confirm tahan yang ni lah. Sebab dia memang dah sedaging kan dah. Yang ni dia macam welding ni, dia boleh ada kemungkinan untuk apa ni, tercabut dia punya welding ni. Ni memang tak boleh nak swap lah, sebab dia punya shaft pun dah berbeza. Tadi saya tunjuk dia punya bearing pun berbeza. Tengok antara main gear pula, dia punya shaft ni samalah. Sebab yang ni shaft yang keluar ke shaft yang keluar untuk ikat drive shaft kan. Yang ni sama. Yang tadi deluxe punya ni lagi besar banding ni. So maknanya gear antara kedua ni tak boleh nak swap. Okay. Tengok bearing pun kita tahu tak boleh nak swap. Dari segi lagi satu mounting berbeza. Deluxe dia dua je screw mounting ni, yang di warna RC3. Itulah antara perbezaan. Kau tengok saiz sini pun saiz tak termasuk monitor kan. Lagi di warna RC lagi besar lah. Besar sikit sebab tu dia berat sikit. Okay. Ni di warna RC ni boleh lah alternatif pada deluxe ni kan. Sebab deluxe ni mahal sikit yang ni, tapi dari segi kualiti confirm deluxe fab ni lagi bagus lah dia punya ni. Terpulang atas bajet masing-masing lah kan. Okay, saya rasa itu dululah review di warna RC punya ni. Gearbox ni hampir sama keduanya ni, tapi sebenarnya ada perbezaan juga. Tapi hampir sama tapi tak super. Boleh macam tu. Dia punya pinion pitch pun berbeza. Okey. Saya nak letak grease dulu. Tambah grease sikit dekat gearbox ni, macam kurang grease. Saya rasa itu saja. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Support Zaz Hobbies. Terima kasih semua.